Seperti mana yang kita sebenarnya di Nadia Arena juga rasa terkilan kerana ini adalah rancangan terakhir Junyong. Tapi kita akan sentuh tentang Junyong sebentar nanti. Banyak yes. lagi masa kan? Ya, yeah, itu bukanlah berita tergempar yang ah, kita tak nak sampaikan. Gempak juga. Ramai orang mm -mm. kat sana tak tahu tahu. Okey, tapi kita akan mulakan dengan saingan Piala Malaysia 2020. Tampak hilang seri apabila wakil Borneo Sabah terpaksa dipinggirkan daripada menyertai kejohanan tertua di Asia Tenggara itu. Ini susulan skuad Tambadau gagal mendapat pelepasan keluar daripada PKPB yang dilanjutkan sehingga 9 November. Keputusan ini diumumkan MFL merisi satu kenyataan pada Kamis. Penganjur Liga M itu mengesahkan Piala Malaysia yang bermula bulan depan akan diteruskan tanpa penyertaan skuad Tambadau. Skuad bimbingan Kurniawan Dwi Yulianto itu sepatutnya terbang ke Melaka pada Kamis untuk melengkapkan jadual terakhir Liga Super menentang UITM Sabtu ini. Begitupun, permohonan pengecualian bagi Sabah tidak diluluskan. maka uh, dengan itu MFL telah buat keputusan ya bahawa uh, perlawanan akhir uh, terakhir Liga Super di antara UiTM dengan Sabah diberi kemenangan kepada UiTM dengan jaringan 3-0 dan mendapat 3 mata manakala pelibatan uh, Sabah dalam Piala Malaysia pula dikecualikan pasukan Sabah ini dan uh, kepada sesiapa yang undiannya akan untuk Sabah akan diberi kemenangan ya, bye. untuk ke pusingan seterusnya. Kebiasaannya kalau pasukan-pasukan ada yang menaik diri tanpa sebab, maka ada hukumannya yang akan dikenakan kepada mereka. Tapi dari segi Sabah ini, maka MFL Fahl menganggapkan bahawa ini adalah satu keputusan yang di luar jangkaan, di luar kawalan kita semua disebabkan COVID-19. Maka pelibatan uh, pasukan Sabah dalam Liga Malaysia yang uh, musim akan datang 2021, maka Sabah akan kekal dalam bersaing dalam liga super. Ya, tidak ada apa-apa penyenakan -apa dikenakan kepada mereka. Piala Malaysia ini adalah uh, piala yang tertua gitu kan. Jadi akan ada bedanya lah dengan liga gitu kan apalagi ini kan uh, game yang kalah mati. Jadi betul-betul semua game seperti final gitu kan. Jadi walaupun kita banyak Permasalahan tidak bisa training, tapi tentu motivasi dari para pemain juga akan beda, gitu kan? Apalagi saya mendengar langsung dari para pemain saat swab test, mereka sangat excited sekali untuk uh, mengikuti piala Malaysia. Ya, faktanya kita tidak dapat. Uh, awalnya kita, saya pribadi kecewa, tapi uh, kembali lagi saya coba untuk positive thinking bahwa ini untuk keselamatan orang banyak. Jadi, dengan kebesaran hati dan keikhlasan hati, saya bisa menerima Okey, kita bersama Zul Helmi Zainal Azam. Okey, Sabah tidak dapat menyertai Piala Malaysia. Zul, macam mana MFL mencapai keputusan itu? Uh, satu keputusan yang saya jangkakan, saya rasakan satu keputusan yang sukar ya dibuat oleh MFL dalam mesyuarat yang berlangsung hampir tujuh jam semalam ya Jun uh, Yong dan saya melihat bagaimana MFL mencapai keputusan ini selepas mereka mungkin tiada pilihan untuk mencari alternatif membawa pasukan Sabah uh, dimainkan dalam saingan piala Malaysia pada ketika uh, mungkin ketika ini uh, sudah uh, sudah masuk ke hujung tahun jika Uh, Sabah dibawa ketika uh, perlu melalui proses SOP itu mereka datang dengan uh, tempoh kuarantin 14 hari dan mungkin kalau itu dilakukan, uh, saingan Piala Malaysia terpaksa ditunda lebih lama hmm. lagi dan itu memaksa MFL mengambil keputusan untuk meneruskan saingan Piala Malaysia seawal bulan depan dan terpaksa meminggirkan pasukan Sabah yang saya rasakan ini kali pertama selepas 2017 Sabah tidak beraksi dalam saingan Piala tertua di Asia Tenggara ini dan ya. saya melihat sebenarnya apa yang saya difahamkan oleh pasukan Sabah sendiri terdapat salah faham berkenaan untuk mereka menghantar pasukan ini ke Kuala Lumpur kerana sebelum ini pasukan ini telah telah melalui perkara ini ketika menentang JDT pada awal bulan ini dan ketika itu mereka hanya melalui swab test tetapi mungkin keadaan semasa yang tidak memihak negara ketika ini dengan keadaan COVID-19 yang semakin meningkat naik kesnya yang okay. memaksa SOP diperketatkan sekaligus menghalang atau menjadi uh, halangan kepada pasukan sawah untuk turun ke Kuala Lumpur dan bermain dalam saingan Piala Malaysia. Okay, jadi keputusan itu diputuskan selepas mesyuarat yang berlanjutan selama tujuh hmm. jam. Zo. Betul. Apa lagi yang diputuskan di mesyuarat itu? Okey, selain daripada status pasukan Sabah, kita dapat tahu juga mengenai proses relegasi ataupun penyingkiran Liga Super 2020 di mana ia dikekalkan. Dan perkara ini sekaligus menolak petisyen tujuh pasukan yang menghantar perkara itu agar tiada penyingkiran dilakukan pada musim 2020 kerana saingan Liga dilangsungkan dengan keadaan COVID-19 dan juga Liga diadakan secara satu pusingan secara sahaja. Jadi itu terpaksa diterima oleh pasukan PDRM dan mm -hmm. Felda United untuk mereka ke liga perdana pada musim 2021. Dan saya mendapatkan penjelasan daripada pengurus ataupun juratih PDRM Isak Kunju okay. berhubung mereka kekal untuk disingkirkan ke liga perdana musim depan. Kita ada banyak faktor yang sebenarnya kita boleh mengelakkan dia daripada penyingkiran, tapi uh, bila kita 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 tak tahu daripada segi uh, mana um, uh, MFL eh, dia dia dapat menilai daripada segi mana saya tak pasti tapi untuk side saya seperti biasalah so if you want to get promotion or relegation you should complete the 22 games 22 game tu perlu di dan faktor lain seperti kita cerita pasal covid ni uh, dan masih masih lagi kita ni So banyak faktor yang kita kalau kita nak kira tapi bila dah keputusan dibuat kita terpaksa aku dan kita terpaksa uh, think the next way. Daripada kita still continue dengan benda yang sama ataupun kita merungut benda yang sama lebih baik kita move, moving forward. Uh, itu saya punya pendapat lah. Okay, seperti yang dikatakan Zul, PDRM sah direlegasi dan bagaimana hmm. pula status julatim mereka Isyak Kunju? Okey, apa yang kita, saya jumpa tadi daripada Yusuf Kunju, beliau menyatakan bahawa beliau masih mahu menerus uh, mengendalikan uh, skuad PDRM walaupun kita tahu Julati ini tidak mendapat sokongan daripada pengurusan tertinggi di mana kalau ikutkan musim ini, PDRM hanya beraksi dengan dua pemain import saja dan hampir 15 pemain terdiri daripada anggota PDRM itu sendiri. Tetapi disebabkan kemungkinan susah untuk mencari tim dan ketika ini pasukan tidak mempunyai banyak pilihan, itu menjadi faktor utama Ishak menerima untuk meneruskan uh, himatnya bersama The Cops bagi musim 2021. Tetapi perkara itu belum dinyatakan, belum dipersetujui. tetapi Isap menyatakan bahawa beliau sudah menerima tawaran berkenaan. Okey, kita beralih ke salah satu pasukan yang akan bertarung di Liga Super musim depan, Kuala Lumpur. Mereka sudah sah, Zul, pencarian ketua julatih baru. Hmm, Okey, Uh, ini juga saya uh, sempat untuk mendapatkan perincian daripada Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA di mana selepas uh, Aidil Syahrin dan juga Fabio Marcel yang saya buka katakan terkeluar daripada radar KLFA uh, individu terbaru atau pencalon terbaru yang saya me memperoleh uh, saya uh, mendapat tahu adalah uh, jurati daripada Lupnan yang uh, hmm. pernah membawa pasukan uh, daripada Lupnan kelab daripada Lupnan juara piala AFC pada musim 2019 dan menurut maklumat yang saya perolehi sebenarnya itu juga menjadi sasaran daripada Presiden KLFA walaupun menyatakan semuanya bergantung kepada keadaan kewangan pasukan. Kita lihat dan dengar apa kata daripada Presiden KLFA itu sendiri. Dari negara itu tak penting sangat tetapi sebaik-baiknya seorang yang sudah biasa duduk di kawasan Asia so kita tak nak bawa orang yang uh, datang daripada Eropah dan sebagainya tiba-tiba dia datang sini dia tak sesuai ya? dengan cara hidup kita dengan cara budaya dan sebagainya lah so benda-benda macam ni kita akan ambil kira selain daripada soal gaji je juga ya kerana kita masih soal bajet tu masih lagi penting kan memang saya dimaklumkan uh, KLFA akan mengambil head coach luar jadi uh, saya telah bersedia uh, saya akan uh, cuba mengadaptasikan dengan secepat mungkinlah dengan a uh, a uh, coach luar tapi kalau ditanya secara peribadi uh, saya prefer KLFA kalau boleh uh, ambillah a uh, coach tempatan. Uh, saya prefer coach uh, tempatan disebabkan uh, dia lebih mengetahui uh, liga kita, dia lebih mengetahui pemain-pemain uh, di Malaysia dia lebih arif uh, tentang uh, uh, corak uh, permainan dalam uh, liga Malaysia Okey Zul. kenapa jurulatih TKL sekarang ini dia tak setuju dengan pilihan KLFA Zul? Uh, kita boleh katakan sebenarnya bukan tak setuju tetapi ketika hmm. ini belum ada uh, final decision lagi daripada KLFA dan disebabkan itu coach Nizam masih mengharapkan KLFA agar mempertimbangkan permohonan ataupun request uh, jurati ini uh, untuk mendapatkan jurati tempatan kerana apa yang dinyatakan oleh presiden itu sendiri uh, memilih juratih yang mengikut kehendak bajet uh, hmm. dan sebenarnya jawapannya sudah ada jawapannya adalah memilih juratih uh, daripada uh, jurati tempatan kerana Karena kalau jurati luar minimum yang saya difahamkan untuk jurati import adalah sekitar 12 hingga 18 ribu USD. Dan kalau kita gandakan dalam atau kita convert dalam duit ringgit Malaysia ia sekitar 40 ataupun kita 50 ribu. Jadi kalau jurati tempatan ia mungkin rendah keuangan penggaji jurati itu. Jadi jawapannya sepatutnya KLFA perlu penerima ataupun mendengar apa yang dikatakan oleh Coach Nizam untuk memilih jurulatih tempatan sebagai jurulatih baru yang saya difahamkan ketika nama-nama seperti Irfan Bakti, Bista Naden dan juga Abu Bakar Fazim dikaitkan akan dalam radar KLFA. Okey, baik Zul. ada apa-apa perkembangan terkini mengenai perpindahan pemain untuk musim depan tak? Okey, cakap berkenaan dengan pembinaan pemain, saya juga ada tanyakan aa, berkenaan dengan pemain-pemain yang akan dibawa oleh pasukan Kuala Lumpur sebagai pasukan pendatang baru di gasupan pada musim depan. Aa, KLFA menyatakan aa, sebahagian atau 70% akan dikekalkan bagi barisan pemain 2020 dan akan mendapatkan seorang pemain bertaraf bekas pemain bertaraf bintang, bekas penyerang negara yang saya difahamkan ketika ini Safi Sali berada dalam radar KLFA. Aa, dan itu saya sebenarnya tidak menolak kemungkinan Safi ke KL kerana kontrak Safi bersama PCT akan berakhir hujung tahun ini. Dan Safi juga merupakan anak jati Kuala Lumpur dan sebenarnya boleh menghabiskan musim bersama Kuala Lumpur sebagai seorang jurulatih pada suatu hari nanti. Hmm, narik sekali. Thank you yep. so much Azul Helmi, Zainal Azam dan Azbar. Okay, uh, sebelum saya nak habiskan perbualan ini, saya yeah. ke kalau kita tahu sekarang ni orang uh, rindukan Sabah untuk bermain dalam Piala Malaysia. So? Kalau saya Jun tak tak saya akan merindui siapa? Siapa? Ah, uh, sudah pasti saya akan merindui Jun oh. kerana Jun tak akan ada lagi lepas ni dalam Nadia Arena. Uh, all okay. the best dari saya Jun. Thank you sebelum so ni. much Zul. Terima kasih right. Sweetie Zul. <laughs>